Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du Allahumma allimna ma yanfa'una wa zakirna ma nasina wa anfa'na bima'allamtana wa zidna ilma wa la hawla wa la illa billahil al alil azim wa la hawla wa la illa billahil al alil azim Pelajaran kita dalam kitab Al-Fiqhul Manhaji Iaitulah Fiqh yang tersusun mengikut mazhab Imam Syafi'i Sambungan bab kita iaitulah bab yang ke-9 Bahasa Arabnya dia kata Al-Babu Tasi' As-Sulhu Tapi dalam kitab terjemahan kita ni dia guna bab yang ke-30 Yang ke-30 rundingan ataupun suluh Sulh itu maknanya rundingan dari sudut ta'rifnya apa dia rundingan apa dia suluh ni sulhu atau rundingan ialah usaha untuk menyelesaikan sesuatu perselisihan mencapai persetujuan antara pihak yang bermusuh dan mewujudkan perdamaian antara mereka qatu'un niza' wa tawfiq bainal khusum jadi bab ini nak bincang kepada kita tentang perundingan perdamaian masyru'iyatuhu kesahihan suluh ni mengikut undang-undang syariah iaitulah sulh atau perundingan ini dibenarkan dan bertepatan dengan syarak bahkan ia digalakkan terdapat banyak sekali ayat-ayat Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menggalakkan supaya kita damaikan di antara dua kumpulan yang berkelahi ataupun dua orang jadi kita lihat dalam kita ada kategori orang yang didamaikan itu termasuklah uh, dengan suami isteri dengan negara dengan negara dan sebagainya Al-Quranul Karim menyifatkan amalan ini sebagai baik sebagaimana firman Allah Ta'ala wassulhu khair perdamaian itu adalah lebih baik Islam tidak galak supaya kita berperang berlaku pertumpahan darah bunuh-bunuhan tetapi apa boleh buat kadang-kadang terpaksa berlaku benda ni bila orang serang kita orang nak nak kena kepada Islam maka terpaksa kena kena berlaku ayat ni dari surah an-nisa 128 ayat ini menjadi dalil bahawa akad rundingan dibenarkan oleh syarak ini kerana semua yang baik sudah tentu bertepatan dengan syarak. Sementara semua perkara yang tidak baik sudah tentu dilarang oleh syariat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini sangat jelaslah dalam dalam kaedah satu apa ni eh uh, dalam kaedah fiqh Islam ni dipanggil jalbul masalih wa daf'ul mafasid. Syariat Islam ni tujuannya nak bawa benda yang baik dan menolak segala keburukan. Apa benda yang buruk? Tolak. Dalam firman Allah Taala lagi, auzubillahi minasyaitonir rajim. La khaira fi katsirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ بْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا Maksudnya tidak ada kebaikan pada kebanyakan bisik-bisikan bisik-bisikan mereka maknanya ramai orang yang bisik tidak bisik pada kebaikan apalagi hari ini dia sebut dengan nama gosip orang ini lagi dahsyat main-main ya, orang tuduh orang hari ini senang-senang ya orang ini zina, orang ini rogol, orang ini liwat, orang ini apa benda tuduh-tuduh begini besar dosanya besar kerana kita tidak ada bukti kaki penuduh tak apalah dia memang dosa dah yang jadi masalahnya dia bawa sama kepada kita ni yang duduk di kampung yang tak ada kena mengena dengan isu ni baca sahabat sahabat tulis orang ni buat kena pada orang kita pergi sokong juga ah, betul sungguh dia ni jahat ngerti bila kita kata lagi tu kita termasuk dia di kalangan orang yang menuduh orang tanpa bukti ah, itu bahaya payah bila masuk duduk dalam, dalam, suasana yang terlalu terdedah terbuka sangat ni kita tidak terkawal hidup kita ni tak terkawal ha. pasal tu lah dalam Quran kata la khaira fi kasirin min najwahum kebanyakan bisik-bisikan buah-buah munafiqin buah-buah yang tidak beragama ini tidak membawa kepada kebaikan kecuali bisikan bis, bisik-bisikan yang orang yang menyuruh bersedekah ha, ha ni orang-orang mukmin kalau dia bisik pun nak suruh orang buat baik man amara bi sadaqatin ataupun menyuruh berbuat kebaikan atau mendamaikan di antara manusia ha nah, ini ada ayatannya naknya naknya apa ini? Ayat ini. <tututun> <tutun> Abang ni? ayat ni au li'anab ni au islahim bainan nas ha sebab bab kita ni bab as-sulhu bab penamanya au islahim bainan nas menyuruh mendamaikan di antara manusia dan siapa yang berbuat demikian dengan maksud mencari kerajaan Allah tentulah kami akan memberi kepadanya pahala yang amat besar. Memang dah Surah An-Nisa ayat 14. Beberapa dalil al-Quran yang lain yang menjelaskan kesahihan amalan ini menurut syarak akan dinyatakan nanti. Banyak lagi ayat-ayat yang kita nak belajar nanti semuanya menunjukkan kepada sulh perdamaian ini satu perkara yang disyariatkan dalam dalam Islam. Dalam hadis yang lain Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda Daripada Auf Amr bin Auf Al-Muzani radhiyallahu ta'ala anhu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam As-sulhu jaizun bainal muslimin illa sulhan harrama halalan aw ahalla haraman Sulh Iaitu rundingan itu dibenarkan antara sama umat Islam kecuali jika rundingan itu untuk menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat hadis ini sangat besar menjadi satu kaedah yang besar kita boleh berdamai dengan manusia boleh buat perundingan dalam apa saja tapi selama tidak melanggar dua batas ini batas mana? menghalalkan yang haram atau mengharamkan yang halal maka itu tak boleh hari ini kalau kita jual beli sama kita barang-barang riba tak apalah awak berhutang dengan saya seribu bayar satu seribu lima ratus saya redha. itu berdamai tapi damai macam ni lulus kata lulus syariat ha? tak lulus sebab apa tak lulus sebab berlanggar dengan arahan berlanggar dengan larangan larangan syariat kata tak boleh macam ni ah, oh, tak boleh. Ha, tapi kalau kita berdamai dengan cara lain yang tidak melanggar syarak hari ini banyak perdamaian contohnya perdamaian di antara adik-beradik -adik, antara keluarga sulh itu tidak menjadi masalah selama dia tidak melanggar hukum-hukum syarak yang dibenarkan jadi kaedah ni kaedah besar as-sulhu jaizun sulh ini perdamaian ini boleh kita buat perundingan ini boleh kita berunding tapi dengan syarat tidak melanggar hak syarak ha, kalau langgar hak syarak tak ada lagi itu bukan pelanggar bukan, bukan perdamaian itu itu namanya pelanggaran langgar siapa langgar Allah mungkin sama-sama kita setuju suka sama suka dia panggil apa salahnya ha, suka sama suka ni selagi tidak melanggar hak Allah baru kita boleh suka sama suka kalau tidak suka kita tak suka lah abadan dia tak boleh pergi sama sekali jadi kena ingat kaedah ni hadis ni kena tanda betul-betul kita boleh berunding apa saja masalah tapi dengan syarat tidak melanggar dua perkara tadi kalau langgar satu bukan kena balik semula rujuk balik kepada hukum asal hadis ini menyebut secara khusus ditujukan kepada umat Islam as-sulhu jaizun bainal muslimin harus untuk di antara orang Islam kenapa kalau kita berunding dengan orang yang tidak Islam boleh ha nah, ini jawabnya disebut di sini antara orang Islam kerana biasanya mereka ialah ini maksudkan oleh sesuatu hadis selain kerana mereka lebih patuh kepada perintah Allah walau bagaimanapun dalam kes ini orang bukan Islam juga terikat sama seperti umat Islam orang bukan Islam pun dia boleh berdamai tapi dalam syaratnya uh, tidak melanggar agama, kita boleh berdamai dengan dia selama tidak melanggar agama kita nah, kalau melanggar kita, jadi tak boleh ahli kita mungkin dia boleh macam undang-undang yang ada hari ini, sebahagian daripadanya terpakai kepada orang Islam sebahagian lagi tak terpakai kepada orang Islam yang menyebabkan orang Islam rasa dia tak nak pergi ke mahkamah syariah ni, kanan lebih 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 ketat daripada undang-undang orang kafir. Ha, jadi itu dia panggil ketidakselarasan di antara undang-undang. Nak -undang. macam mana nasib kita dah? Kita telah dibala oleh Allah Taala dengan penjajah yang mari yang menyebabkan walaupun dia balik tapi undang-undang terpisah dua. Hak so, ni orang nak kafir, ni orang nak Islam. Ha, jadi sepatutnya tak ada undang-undang satu je. Undang-undang Allah Taala, undang-undang syariat, undang-undang Islam ni fiqh Islam satu je. Tak payah duk pisah-pisah dua tiga mahkamah tak ada. Ulama Islam pada sepanjang zaman sependapat bahawa akad rundingan bertepatan dengan syarak. Di Ada diwayakan bahawa Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu taala anhu. Siapa dia Sayyidina Umar ni? Eh? Kalau ada lagi orang tak kenal Sayyidina Umar, habislah cerita. Kecuali orang-orang yang tak reti bahasa. Siapa buat tak reti bahasa ni? Golongan yang duk cerita sahabat. Ini golongan yang tak reti bahasa nama dia. Apa kejadian mun duk cerita sahabat? Nabi sayang pada Abu Bakar, sayang pada Umar, duduk bersahabat dengan mereka. Tiba-tiba mari kita di akhir zaman ini duduk kutuk sahabat, jadi ke satu amalan, jadi satu budaya. Bila kita duduk berkumpul ramai-ramai kat cerca, maki saya Abu Bakar, maki saya Umar. Ini orang ini orang biadab, orang yang tidak ada, tidak ada akhlak dengan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau dengar orang duduk kutuk sahabat, pakai keluarlah, jangan duduk sekali dengan dia. Tak mau. Kita terpalit sama, kutuk sahabat. Siapa dia sahabat? Kalau kita ni terima hadis terima Quran, terima hadis-hadis Nabi melalui sahabat. Kalau gugur sahabat maknanya tak ada lagi bahawa sumber Islam ini sudah hancur. Ha ini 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 berat yang kita nak. Jadi Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu kata apa? Raddul khusum hatta yastalihu. Fa inna faslal qada yurisud dagha'in. Sangat jelas. Umar kata apa ini suruhlah mereka yang bertelingkah bertelingkahan supaya duduk semeja akan mereka berunding Umar kata kalau bolehlah orang yang bertelingkah ni biar dia selesai dia cara rundingan lah cara baik cara anak-anak cara adik beradik lebih-lebih lagi kepada keluarga yang terdekat kenapa? fa'inna faslal qadha kerana jika hakim yang memutuskannya mereka akan saling benci-membenci betul tak? bila kita tak selesai sama kita kita kena bawa kes ke mahkamah bila bawa ke mahkamah hakim akan putuskan mengikut fakta mengikut apa yang dia dengar boleh jadi kes ni tak memihak kepada kita memihak kepada lawan kita maka hak lawan suka terima kasihlah ketua hakim tapi yang kena yang tak yang tak benar suka ke tak suka tak suka marah ketua hakim marah kau tu marah hari ni bukan sangat marah ke waris dia yang marah dengan hakim sekali pasal hakim tak adil itu ya dia akan bawa apa ni sakit hati itu berpanjangan tapi kalau kita selesai dengan rundingan kita setuju dah secara baik insyaallah benda ni lebih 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 apa ni lebih selamat kata-kata Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu ini diucapkan di hadapan para sahabat dan cara siapa pun yang membantah ini bermakna mereka tidak mencapai kata sepakat bahawa rundingan dibenarkan oleh syarak Syekh kita dalam kitab ini nak menjelaskan kepada kita tentang asal masalah. Iaitulah masalah rundingan apa ni hukumnya dibenarkan oleh syarak berdasarkan kepada uh, Quran yang ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga di ijma para ulama terlebih selalu daripada sahabat di zaman dulu kemudian diikuti ulama yang kemudian bahawa amalan ini adalah amalan yang yang dibenarkan. Baik. Itu yang pertama kita bincang tentang takrif yang kedua tentang masyru'iyah yang ketiga tentang hikmah di dalam Islam ini kalau kita baca mana-mana kitab buku-buku yang menulis tentang hikmah tu tashri' hikmah diperundangkan sesuatu kes, sesuatu hukum tuan-tuan akan terasa manis akan rasa hebat akan rasa tingginya darjah undang-undang Islam sebab ada hikmah di belakangnya itu yang kita tahu. Yang kita tak tahu, Allah Ta'ala alam. Lebih tinggi lagi, lebih banyak lagi yang kita tak tahu. Allah Ta'ala tak buka pintu pada kita. Ha, nah, jadi kita tengok apa hikmahnya disyariatkan sulh rundingan ini. Al-Islam dinul wahdati wal ukhuwah Islam adalah agama yang berlandaskan perpaduan dan persaudaraan. Kita letak itu. Islam yang kita anuti ini agama perpaduan, agama persaudaraan. Kalau orang kata Islam ini pemecah belah masyarakat Islam ini pengganas teroris Islam itu Islam ini Islam ini bawa orang kepada kemunduran semua itu cerita karut cerita dongeng belaka orang yang berkata itu orang yang tidak mengenali Islam secara secara menyeluruh yang menyebabkan dia ingat orang Islam itu lagi tu keadaan sering kali kita cerita dah ada orang putih masuk Islam dengan sebab kajian dia dia kaji tengok Islam ni baik masuk Islam lepas masuk Islam dia pergi melawat negara umat Islam tengok-tengok Allah dia kata nasib baiklah aku masuk Islam dulu sebelum aku jumpa orang Islam ha, kalau jumpa orang Islam dulu maknanya boleh jadi payah nak masuk Islam sebab perangan tu pelik-pelik ha, jadi boleh kerana dia kenal Islam itu baik maka dia masuk Islam melalui pintu Islam bukan melalui mengenali orang Islam ha, jadi kerana akhlak lah. boleh jadi setengah daripada masyarakat kita hari ini pun kawan-kawan kita toke-toke yang ada ni dia boleh kata dia tu tu pakai pia saja tu, haji tu. Tapi nak bagi buitan bagai tak boleh. Jadi kita tidak menunjukkan kepada akhlak kepada orang-orang yang bukan Islam yang menyebabkan dia tengok orang Islam hari kedar dia. Tamu-tamu dia tengah-tengah tu haji, dia panggil haji. Orang, orang pakai pia. Haji tu pakai pia saja tak boleh percaya dia. Ha, mana kata apa? Kita buat masalah pada agama. Ha. Jadi Islam kita ni Islam agama wahdah, agama ukhuwah, persaudaraan, semangat kerjasama dan berganding bahu Islam tidak menerima perpecahan tidak menerima sebab serta puncanya sebagaimana firman Allah Taala wa bihablillahi jami'an wa la tafarraqu dan berpegang teguhlah kamu sekalian kepada tali Allah iaitu ugama agama Islam dan jangan kamu berpecah belah jangan bercerai-berai Ali Imran ayat 103 ayat ini di antara ayat yang paling masyhur sekali semua orang ceramah baca ayat ini suruh berpecah apa ni uh, waqtasimu bihablillah dia mau kata orang okay, bukan Islam tengah tu ceramah waqtasimu baca ayat ni nak no, ayatnya kuatnya nak no, perpaduan tu tapi ingat baik-baik tafsirnya dia betul waqtasimu bihablillah ai bidinillah berpegang itu di atas landasan agama Allah bukan atas landasan benda lain jangan duk tafsir ayat Quran ikut selera kita atas dasar ini kita dapati syariat Allah menggalakkan manusia supaya menunaikan segala hak orang lain kerana mengabaikan aspek ini menjadi punca utama berlakunya segala pergaduhan dan perselisihan tak lagi dah bila tidak ada benda ni manusia tidak menunaikan hak orang lain akan berlakulah perbalahan akan berlakulah fasad kerusakan berlakulah segala benda yang yang berlaku atas dunia ini ini berpunca daripada daripada tidak menunaikan hak. Hmm. Nasallahu alaihi Kita minta pelindung Allah daripada bala bencana yang lebih dahsyat daripada yang ada hari ini. Yang ada hari ini pun teruk dah. Tapi kalau manusia ni lagi dahsyat langgar hukum Allah, bala tu akan mari min haizu la yahtasib. Tak tahu dia mari pada mana dia mari. Tiba-tiba hmm. jauh -tiba je hujan mari. Banjir anyuk habis Dia lepak di luar jangkaan. A'uz billahi minasyaitonir rajim wa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukkam li ta'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi li ta'kunu fariqan min amwalin bil wa antum ta'lamun Tengok ayat ini larang keras daripada kita ambil harta orang lain dan janganlah kamu makan atau mengambil harta orang-orang lain di antara kamu dengan jalan yang salah. Hari ini cukup dahsyat. Anak terima banyak pengaduan-pengaduan. Bila mak dia ni nak mati, usiak kepada anak-anak supaya buat kebajikan ke dia. Ada saksi. Ada bukti. Orang dengar. Jadi bila mak mati, dia kata mana saksi? Mana bukti? Tak pernah tulis apa-apa. Memang tak tulis orang tua ni rakyat bagi tahu gitu je. Boleh menafikan tengok. Boleh menafikan. Mak dia betul-betul busiak -betul, cuba buat. Nak no, macam? Okey mari mengadu. Ada setengah tu adik-beradik. Bila mari? Kita tak mau bagi bersaka kecuali sama rata. Mana boleh sama rata? Laki dan perempuan ada beza. Jadi kalau nak sama rata boleh sulh, berunding. Biarlah adik-beradik lelaki laki ni redha. Tak apalah kami terimalah sebab Oh, awak adik beradik kita juga anak aruk anak mulah ni juga ha, tak apa tapi kalau nak mai paksa tak boleh kita yang duduk di orang panggil sebagai pendakwah jadi mangsa lah boleh kata jadi mangsa mari rumah lagi dengan telefon lagi macam-macam soalan lagi. macam mana ni ustaz ada doa kena pelombok hati ni balah keluar bak anak bak harta ni tuhan jelah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Memang berat suasana. Allah Ta'ala larang. Jangan makin harta kita orang batil. Dengan cara yang batil. Wa tullu biha ilal hukam. Di antara dan dengan jalan yang batil dan jangan pula kamu mengholorkan harta kamu iaitulah memberi resuah kepada hakim-hakim kerana hendak memakan atau mengambil sebahagian dari harta manusia dengan berbuat dosa wa antum ta'lamun padahal kamu mengetahui salahnya Surah Bakar ayat 88 ini saya ingat, ayat ini cukup uh, cukup besar ayat ini duduk mana nih duduk di akhir ayat puasa itulah di antara yang ajaib susunan Al-Qur'an Karim Bila Allah Taala sebut tentang puasa ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam cerita tentang puasa kelebihan puasa lakum tattaqun mari ayat ni habis cerita puasa terus dengan ayat ya ayyuhallazina amanu la taqulu amwalakum bainakum bil batil wa tulu biha al hukam ulama-ulama tafsir ketika menjelaskan ayat ni susunan kenapa Allah Taala susun ayat makan ni lepas pada puasa tinggi kedudukan sangat tinggi kamu hei orang oh mukmin dan mukminah mampu berpuasa sebulan tak makan sebab dengar perintah Allah SWT tapi kenapa kamu masih lagi ikut nafsu boleh lagi makan harta-harta yang tidak halal ha, mempuasa puasa dah mempuasa tu puasa yang halal tidak puasa halal kita tu puasa tu puasa halal nasi yang kita beli berah yang kita masak setengah tu padi pun sendiri tidak ambil hak orang okay? hmm. makanan-makanan yang kita tanam sendiri yang kita buat sendiri beli dengan duit siti peluk kita tapi kita tak makan kerana kerana perintah Allah tiba-tiba kita sanggup makan benda haram ha, itu semua perintah Allah SWT jadi ayat ni cukup ada kaitan puasa dengan dengan makan harta yang haram lebih-lebih lagi di saat yang, yang akhir ini memang banyak sangatlah. Berapa ramai hakim-hakim boleh jadi tempat kita pun ada hakim yang terpaksa ditarget ke mahkamah. Hakim diheret ke mahkamah kerana rasuah. Malu kita, Kau tak malu. Kapur kita tapi okay, kita orang masjid tak ada masalah. Tidak, tidak terlibat kita tak. Allahu kalau hakim kena mahkamah, kena bawa ke mahkamah kerana rasuah. Pegawai-pegawai SPRM penjaga rasuah ditangkap kerana rasuah siapa nak jaga dia siapa nak jaga ini semua dulu watalu atul liha hukam jadi ayat-ayat begini Allah Taala memperingatkan kepada kita dalam ayat lain Allah Subhanahu Taala meletakkan pergaduhan dan membunuh jiwa tanpa sebab yang munasabah dalam satu senarai kerana pergaduhan ini biasanya akan mengheret manusia ke arah itu. Jadi ayat yang seterusnya Ya ayyuhalladzina amla taakulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradim minkum wa la taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Wahai orang-orang beriman, janganlah kamu makan, yakni gunakan harta-harta kamu sesama kamu dengan jalan yang salah. Sama ada jalan tipu, judi, rasuah dan sebagainya. Tangan guna. Ia jadi masalah hari ini. Ramah sahabat-sahabat kita yang dapat kesedaran Kontraktor-kontraktor muda-muda ni Dia kata ustaz Ini fatwa sungguh, minta fatwa sungguh ni Dia kata ustaz Saya nak hidup Kerja saya kontraktor Bila nak hidup projek Kena ambil Nak ambil projek, kena bagi piti ah, Hak ni berat Kita nak buat macam mana Nak jawab macam mana kau orang ni Kata haram bagi rasuah Tak kerja buat lah kita ni kalau dia tak masuk akan masuk lagi orang bukan Islam syarikat-syarikat yang bukan Islam bagi lagi sumbangan yang begitu banyak wui lah atas nama sumbangan atas nama apa semua ni rasuah belaka. mentah ke darah api nakal tu ha. tapi realitinya boleh kata yang kecil cara kecil yang besar cara besar hak bagi anak ikan pun kira yang ambil ha, ha, seribu anak ikan seratus untuk saya nak juga dia nak boleh tong dia tu waktu baik cerita hei tak tahulah balau pustaka yang turun ni tak ada sebab lain ke manusia ni. Makan harta yang tidak halal. Ini masalah. Hmm. Jadi Allah Ta'ala larang daripada segala jalan yang salah Kecuali dengan jalan perniagaan yang dilakukan secara suka sama suka di antara kamu hmm. Bila Allah Ta'ala larang daripada makan harta haram Diikuti dengan arahan yang kedua Dan janganlah kamu berbunuh-bunuhan sama sendiri ha, Tengok ini susunan yang kedua. Mu jangan makan harta haram. Dan jangan bunuh sama sendiri. Pasal apa? Dua-dua ni ada kaitan. Bila makan benda haram, berbuah ni, rasuah tak cukup, pecah rahsia, tembak. Yang berlaku tembak-tembak sama-sama sedia. Sama-sama kawan, sama-kawan tembak. Okeh apa? Dia nak jaga rahsia. Berlaku. Ah. Ha. Sesungguhnya Allah sentiasa mengasihi kamu. Tuhan ini kesia kepada kamu. Bisa sentiasa bagi peringatan supaya kamu tidak lari daripada landasan yang ada ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga turut melarang umat Islam supaya tidak bercakaran dan berselisih kerana kesan pergaduhan ini akan menyebabkan manusia terjebak kepada kekufuran wal iaz billah. Jangan duk balah sama sama kita. Hari ini boleh kata perbalahan itu menyeluruhlah menyeluruh. Tak kira jenis, tak kira. nak kata balah dari sudut apa. Balah dari sudut harta memang berlaku. Balah dari sudut pangkat berlaku. Balah dari sudut kedudukan Se boleh katakan perbalahan itu berlaku daripada seluruh kecilnya sampai ke besar jadi kesan pergaduhan ini menyebabkan manusia terjebak kepada kekufuran sebab Nabi SAW bersabda wala tabagadu wala tahasadu wala taqata'u wakunu ibadallahi ikhwana Haa. ini hadis ni wa yaqulu wa la tarji'u ba'di la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum ba'd hadis bukhari maksudnya janganlah kamu bercakaran janganlah kamu berdengki janganlah kamu saling memutuskan hubungan sebaliknya jadilah kamu hamba-hamba Allah yang bersaudara kunu ibadallahi ikhwana nak bersaudara macam mana hari ni sikit yang masalah besar dibesar-besarkan kalau orang ni berkawan baik 95% dia baik tak ada masalah dia khilaf beza pandangnya ataupun tak setuju 5% atau 2% 1% yang tak setuju hak mana besar hak 99 ke 1% hak satu tu lah hak besar ha, ni tak tahan eh? hak satu tu berat habis dunia ni jajah Allah bahasa dia ni ah basah dia ni. Kalau baik dia 10 apa ni 99% lagi hilang habis mana mana manusia atas dunia yang tak buat salah mesti ada salah bila ada salah kita tutuplah kesalahan dia tu dengan kebaikan yang banyak dia buat hmm. Nabi kita larang sungguh-sungguh dua tiga sifat ni tabarut bercakara, mana buka balas sama sendiri tahasud jangan berdengki dengki lah punca segala penyakit ni usaknya enjin radar kita ni usak sebab apa? sebab dengki, orang bila berdengki tengok orang lain senang kita susah, tengok orang bukan susah juga, orang lain tu ada senang sikit kita ada rasa payah mula lah cari pasal dalam hadis lain Nabi kata la tarji'u ba'di kuffara yadrib riqa ba'd janganlah selepas daripada kematianku kamu menjadi kufur di mana kamu saling memenggal tengkuk antara satu sama lain berkali sama sendiri ini dia panggil hadis ini riwayat Imam Bukhari baginda sallallahu alaihi wasallam menggalakkan manusia supaya mengukuhkan lagi ikat kasih sayang sama mereka dan menghapuskan segala punca perpecahan hapus semua. Baginda sallallahu alaihi wasallam menggalakkan mereka supaya bertolak ansur dan mengelak ketegangan. Menghubungkan silaturrahim dan tidak melakukan pemulauan. Ah jangan duduk pulau kaya. Kerana kerana dunia. Kita boleh pulau kaya. tapi untuk akhirat. Contohnya orang ni melampau sangat. Dalam satu kampung ni kita pergi jepuk dia mari semayah tak mari kita pergi jepuk dia mari jemaah pun tak mari rumah dia ni penuh dengan kemungkaran contohnya malas dia malas duduk lagu kan? keluarga dia tak tahu aurat mana tak tahu tak, tak, ada etika Islam lah pada waktu itu imam boleh berfikir ahli yang terkuasa masjid boleh fikir lagu mana kalau kita boikot orang ni supaya dia sedar boleh dia tak tak selama-lamanya dia senang ada tanya dia susah ada tanya dia memerlukan kepada Kepada kita Waktu dia perlu mari tu Waktu tu lah kita boleh tanya dia Nak ajak orang masjid ni Awak kenal masjid ke tak? ke masjid? Mari sebab ada masalah ya? ha, Jadi kita boleh bagi dia sikit Dia memang tu emang pun kena bagi Tiga tu lah keluar kita nak tepuk kepala dia ni Waktu dia berajak tu ha, Jadi kita kata oleh kerana awak tak ajak mari masjid Saya bui tempoh seminggu Mari masjid mengurupai insyaAllah insya Allah kita pergi Kalau tak mari juga pakai, pakai Assalamualaikum Tak usah pergi Dia panggil Muqaqa'ah Kerana kita nak takdib orang Nak ajar dia Biar dia sedar Betapa seksanya Kalau orang, orang ni Tak pergi bantu Tak pergi masjid Berlaku kematian ke berlaku apa ke berlaku bau Baru dia tahu Tapi kematian tu Kena pergi ke bumi dulu Jalan satu oh, Lama dia busuk situ Tak boleh Salah tu Jadi Asasnya Sebagai seorang Islam Tak boleh Apa ni boikot pemulaan Tak boleh kita kena buat secara mana pun dan kita sebagai orang dakwah sama ada imam ahli atau sama masjid ustaz-ustaz ni satu lagi jangan mudah putus asa jangan mudah kecewa putus harap mana panggil sekali dua orang tak mari pergi je pergi, mana kita mula nak marah tak boleh lagi kita kena sabar belajar daripada Nabi SAW 23 tahun Nabi kita berdakwah 12 tahun di Mekah berapa orang yang ikut dia dengan penyaksaannya dengan penghinaan cukup tapi akan sampai masanya inna fatahna laka fatham mubina akan berlaku satu masa kemenangan sabda Nabi SAW rahimallahu rajulan samhan iza ba'a wa iza syitara wa iza qada wa iza qtada ha, dengan ini arhan Nabi SAW Nabi, SAW. Nabi SAW kata apa Allah merahmati seorang laki-laki perempuan pun samalah yang bertolak ansur ketika menjual nah, bila dia jual mudah kenapa orang ini tak apa cukup duit tengok-tengok ha, cek dalam file dia modal tak apa ni tak rugi bagi wa iza ishtara dan ketika membeli ni kat kita tawar siapa tu dia kena bersopoh oh, tu nyakit kita oh, kita tawar tu siapa bersopoh tu tu wallahi demi Allah hamba beli dah ni lima ringgit tawar lagi nak pak setengah ha, siapa, siapa kena menipu kau tu Ah, ha, oleh kerana awak sopa saya beli Jangan. Kita tengok dia tak nak bagi, sudah lah. Beli lah, kena beli. Kalau tak nak beli pun, Assalamualaikum. Kita lain. Apa duk pasal kau tu, siapa kena bersopa? Hmm. ni memang main mainan orang-orang yang orang yang tidak berakhlak dalam etika jual beli. Nabi kata, Al-Halifu, bersumpah itu melariskan jualan tapi menghilangkan berkat memang dia bersopoh bila dia bersopoh kita orang yang beriman orang yang bersopoh percaya tak percaya demi Allah saya beli dah ni 100 ringgit oh, dah buat beli 100 ringgit tak apa lah ambil lah seratus puluh tak nak tak nak untung kita pula tolong tawar tawar nak bagi untung kepada dia oh, pasal pasal dia beli 100 tipu hari dia beli 80 puluh eh, contohnya jadi silap belilah orang ya. tapi berkatnya tidak ada kerana dia menipu oh, jadi kita dalam jual beli Nabi kita SAW minta supaya kita samhan berterima rasa bertolak ansur kita pembeli jangan terkes sangat supaya siapa mereka tua kedai kena sopok setengah kedua kedua terpaksa kita ambil dia file tunjuk B kita ni modal saya beli apa sama mereka tu boleh ke orang berjual sama buka buka tunjuk B kat kita yang tak nak sopok dia tunjuk B takkanlah saya tak ada untung sikit jadi cara pembeli pun kena belajar penjual pun jangan terkes sangat kalau harga tu boleh dikurangkan kurang lah apa ni samhan bertolak ansur ketika membayar hutang duit ada tak nak bayar hutang ini satu penyakit kan bukan penyakit sikit -penyakit, penyakit banyak sangat Allah Akbar berapa ramai okay, ustaz maya ajak kata nak maya ajak tu ada peratus dulu kata kau ustaz ni berapa juta hutang tak bayar ha, ah, dia main maya ajak sudah tu rm ringgit tak buat ustaz pun dia ada peratus kalau pergi dengan loyang, ada peratus tidak loya dia ada peratus dia berapa hutang awak nak tuntut ni mahkamah tinggi ke mahkamah rendah ha, ah, peratus okay kita ustaz biar ada standard juga berapa banyak hutan juta berapa peratus nak biar ada peratus baru lah panjang sikit doa tahu tak Allah Akbar ni tak sudah-sudah wih Allah 10 ringgit kaya batik selak Allah ustaz kata selak ni panjang doa sana ingat ke banyak main main orang apa, apa dia ha, tapi asahnya biarlah kita mudah dan duit kita ada apa simpan lagi bagilah orang oh, tu kalau kita ada duit bayar ada duit bayar butir pula dia bagi Allah awak ni memang -mem mudah lah dapat projek bayar lalu sebelum dapat nak nak apa nak beli barang-barang butir tak ada masalah dan ketika menuntut hutang hari ni menuntut hutang pakai cek Pakai apa-apa ni uh, something uh, tu bukan cara Islam lah tu pergi kata tekak ikat tekak orang tu butir RM1,000, ikat dengan tali kata macam anjing yang buat dia ini bahasa mari mana amal yang bawa jahiliah bapa Abu zaman dulu kita cerita dulu lah sekali. Oleh kerana perundingan perunding sesama manusia dan usaha menghentikan segala persengketaan menjadi fokus utama Islam seperti yang dinyatakan tadi, maka Islam mensyariatkan dan menggalakkan amalan ini. Ha jadi galaklah amalan kita tadi. Bahkan Islam menjadikannya sebagai amalan baik yang perlu diamalkan oleh manusia. Ia juga diceritakan oleh jiwa manusia yang murni yang berusaha mengekang kejahatan nafsu dan mengangkat jiwa mereka lebih tinggi daripada kongkongan nafsu memanglah kalau tengok jiwa nak menang semua so kadang sekali-sekala kita rasa nak kalah tak ada ya. kalau bak belawai sah dah kita nak menang ada ada tanya sekali-sekala nak kalah tak ada, kecuali dia kena rasuah memang lah. kata main bola kalau kalah tu kuat-kuat tiba-tiba kalah mujur tak sebab diri, ha, tu sah dah bagai orang kena beli dah tapi asah manusia memang nak benar tapi dalam perdamaian ini kita bukan mencari kemenangan tapi mencari perdamaian ha, jadi nak turun nafsu tu. nak turun ke egoan kita ego hagah kita tu eh kita tu kita turun kepada tak apalah aku mengalah tapi kita berdamai boleh jumpa bulat dengan kawan-kawan dengan cara muka senyum boleh duduk sekali dengan adik-beradik dengan dengan cara yang hati yang tenang Alhamdulillah ha, itu dia panggil nak menundukkan uh, perasaan kita tu nak mengekang kejahatan nafsu dan mengangkat jiwa uh, mereka lebih tinggi daripada kongkong nafsu amalan ini membawa kebaikan kepada manusia pada bila-bila masa di mana jua dan dalam apa keadaan sekalipun memang as-sulhu ini baik kecuali beberapa perkara yang tidak dibenarkan oleh syariat ada juga perdamaian yang tidak dibenarkan ha, yang kita tengok dalam bab dia nanti kita dapati untuk mewujudkan rundingan ini dak perdamaian sulh ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membenarkan orang Islam mengatakan apa yang sebenarnya tidak diucapkan oleh mereka yang berselisih selagi perbuatan itu boleh menghentikan perselisihan dan mewujudkan rundingan. Ah, ini kita kena belajar betul-betul. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisal kazzab allazi yuslihu bainan nas fayanmi khairan aw yaqulu khairan." orang yang mendamaikan antara sama manusia bukanlah orang yang berbohong iaitu apabila dia menyampaikan yang baik dan mengatakan apa yang baik hadis ini hadis riwayat Imam Bukhari rahimahullah ta'ala uh, dalam bab bukan berbohong tengok Imam Bukhari ini di antara pekah dia yang sangat hebat Imam Bukhari rahimahullah ta'ala ini dia punya bab tu pelik dia dia kata apa Bab laisal kazib alladhi yusli bainan nas Bab bukan berbohong Jika dia berbohong untuk mendamai antara sama manusia Contoh apa dalam hadis ni Orang dua orang ni berkelahi lama dah Hasil berkelahi ni biasanya Kerana mereka sentiasa dipanaskan oleh orang-orang yang memanaskan keadaan Tidak ramai orang suka panah hari ni Eh, hey, demo dengan dia tu kan dah jadi Lama dah tak jumpa alah oh, padah sedak dia cakap hademo pun. Ha. Enggak apa pula. Enggak ha, apa pula terak. Kalau kilah tak apa lega apa kemana tu tak? Ha. Kalau nak berjalan lagi pusing balik. Dia kata tergap, ha, jadi mula Ini sifat manusia namam yang nabi kata tak masuk syurga, sifat manusia yang suka plagor, okay? suka suka apa ni buat tuduhan kepada orang. yang nabi kita sebut dalam hadis ni, buk laisal kazab apa ni? Bukanlah laisa laisal kazzab allazi yuslihu bainan nas. Bukan orang dusta, orang yang mendamai manusia. Mana kita tengok dua orang ni memang kelahi sungguh. Kita pakak siap-siap dah. Dua tiga orang ahli jabatan kuasa kita masjid kita ni contohnya. Macam mana kita nak damai kedua dua orang ni? Kita pakak setiap kali kita jumpa dengan orang, Muhammad ni, kita kata orang tu gak Allah sebut semua so mos, jaruh awak dengan dia baik. Tengah, nak nak duduk sekali. Sebut jumpa orang ni pula, sebut pula. Payah oh, kawan ni tak pernah kata apa. duk main sebut-sebut akhir kat dia kata ai dia teringat benar kau kau saya ni tak kelah okay tak dalam jiwa manusia ni lama-lama dah ai nak dia kita nak ajak anak nak ajak antara orang ni dia kawan-kawan kita kat masjid ni nak makan sekali rumah kan agak, agak boleh gerak nak boleh kambing dah ni ai dia rasa kalaulah lah tercuali orang terlalu tinggi sangat nafsu tu tak apalah tapi boleh lah tak? kalau jiwa ni sudah masuk iman dia boleh terima perdamaian itu sebab dia tahu perdamaian itu baik tapi ego manusia ini tak mahu tunduk ha. ha. jadi boleh kita tarik dia macam mana pun maknanya ada ada dusa, tak ustaz dusta tak dah lagi kita bercakap ni ada sebab dia tu tak pernah puji kawan ni ya Allah ni pun tak pernah puji mama, tapi kita duk kata dia puji, dia duk puji sangat Allah dia kata awak eh dia masa duduk dalam masa muda tu saya setara mana dua tu oh rapat lajuk nah tidur sebatang makan sepinggir dah tak ke tak see, tak care, tak care tak mau kembali semula cerita lama ni dekat-dekat kita nak mati ni raya kata malik dia pun sebut sangat tu ha. dia duduk sebut sangat tapi dia tak ada sebut kau mau hidup ada unsur dusta tapi dusta ni bukan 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 dusta nak pecah orang tapi dusta ni ada unsur pendamaian jadi kita cuba buat ni yang tak tahan ni hak sebalik ni hak sebalik ni dia bukan unsur nak beramal, masa jenis nak, nak pelagar orang sungguh-sungguh ni Allahu Akbar tamah kalau jenis sakabah ni Sak khabar ko. Sekarang ni bukan sak khabar ni jenis sak khabar hak tak ada permit. Dia panggil belok ni. Oh, belok ni penyakit semati. ni. Belok berapa dia panggil website, lo ni Facebook nama ni. Memang -meng Facebook mengacau sungguh ni. Orang hak mengacau lah, hak baik tu baik. Dia pelaga orang di sini sini ya. Dia ambil gambar kau ni tok sini. Ha, kata tulis bawah. Mari hak lain pula cicil sikit lagi. Memang berlaku lah. Yang pentingnya dalam hadis lain Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa perjalanan yang paling baik bagi manusia itu selain daripada perjalanan nak memenuhi sahawal iaitu berjalan untuk mendamaikan di antara dua manusia. Kita berjalan kerana nak damaikan ke dua manusia cukup indah tuan-tuan muslimin dan muslimat. Pahalanya sangat besar, kedudukannya besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita cubalah berusaha menjadi pendamai. Ha oh, ni kata nak jadi pendamai kau nak? tak ada JP. <laughs> JP itu bagai tulis di kereta yang belakang tu. Tak, tak tahu lagi jadi kerja tak jadi kerja pendamai kita ni pendamai kerana Allah Subhanahu taala Di antaranya kan kita baca dah hadis dulu hadis tujuh golongan orang yang boleh duduk di bawah bayangan aras pada hari tidak ada aras pada hari kiamat orang lain tengah bayang panah, tengah panah terik matahari dia boleh duduk di bawah yang aras siapa orang yang berkasih sayang kerana Allah Subhanahu taala rajulani tahabbani fillah kasih sayang kerana Allah pada hari kiamat nanti akan ada penyeru daripada malaikat ainal mutahab Allah taala berseru panggil pada hari kiamat ainal mutahabbuna lijalali Yauma uzilhum fi zilli. Tuhan berfirman pada hari mana orang yang berkasih sayang atas dunia ini kerana aku, bukan kasih sayang kerana pangkat. Hari ini nak cari orang, orang yang kasih sayang sungguh kerana Allah. Ada, bukan tidak ada. Tapi ramah ke tak ramah? Apa ya? Nak jumpa. Biasa orang saya kita ni bila kita ada pangkat. Nak tahu saya tu saya penci hari ini. Esok panggil orang itu mari tak mari. Mari. Saleh bujur jari hola. Cik, ah oh, selamat berehat cik. Habis <laughs> cik tu. Ah oh, la zaman dulu 20 tangan nak cium tangan lagi dah. Oh, Allahu Cik semacam Tu tu kat Tuhan lah panggil Dia pencet tu ni tak ada tu dah lah. Itu dia panggil hubungan manusia tu tidak lagi hubungan kerana Allah SWT yang menyebabkan tidak ada nilai lah hubungan kita dengan isi Allah SWT mudah-mudahan apa yang kita mukadimah mukaddimah kitab kita ni manja lagi baru nak masuk jenis-jenis akad sulhi jenis-jenis akad suluh ni insya-Allah kita akan sambung dalam perbincangan kita yang yang seterusnya insya-Allah taala subhanakallahumma bihamdika, ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilai subhanakallahumma bihamdika, ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilai wa sallallahu ala, ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin